kat sini. Aku dah tak apa. Aku rasa aku nak ambil chest tu lah. Requested chest. Barang-barang mahal. Kita kat mana? Kita dekat sini. Okay. Dekat sini tak silap aku. Di sini, turun sini, turun sini. Sini, turun sini. Ah, sini lah. Kan? Sini kan? Kita belah sini lah. Mana? Mana, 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 mana? Mesti dalam tanah tu. Mana kau? Hei. Kalau bunyi gerung tu. Tu kenapa tu? Nampak tu. Okey. Green rice. Kita jumpa satu. Ya. Ha. Twisted chest. Marking sini. Kita jumpa. Cun. Anything? Anything? Tak ada lagi. Let's go. Mana benda kilau tadi tu ni lah. Mana lagi seko? Hai. Alah tak kau lah. Nampak aku lain kau. Gelap menggelepuh kau. Okay. Kita balik, kita back on track. Eh? Belah sini ada satu tak selaku. Sini semua dah settle ke sini. Nanti lah. Kita pergi siapkan kita punya quest nombor 2. Iaitu kita akan tak boleh jauh. Inilah. Ah.
kau mangsa. Mangsa. Mari, mari, mari. Ya! Kat sini ada apa tak ni? Luar sini tak ada apa. Kau ke sini eh. Okay. Fine. Good. Sini kan? Mana? JM. Kita kat sini. Jalan sini, sini ada depan ni. Okay. Depan dah satu. Okay. Aku tak nampak pun. Manakah? Oh, dia. Okay. Ini kita boleh marking. Betul ke? Yes. Kat sini ada satu belah atas dia. Kan? Atas ni kan? Okey, cantik. Kat sini atas aku. Ini atas. Atas lagi. Mana dia? Itulah gua atas sini. Oh, depan lagi. Depan sini tak silap aku kan. Okay. Banyak kita tapau mangkuk iron tu lah. Tu ada boss. Sini. Mari, mari. Jangan, jangan, jangan balik, jangan balik. Okay, gua dah sampai sini. Mana chest tu? Kau beritahu aku tak dapat chest bang. Dia kat sini tak silap aku. Sini kan? Betul tak? Oh, di sini ya. Sini, sini. Silap. Ke sana. Oh, dua dia. What I found? Right. Sekarang ni kita nak pergi buat quest dulu. Lama sangat waktu menunggu aku. You've arrived. Come closer. Can you smell that? Something must have happened in the temple. I imagine there will be slimes, hilly churls, and whatever's giving Storm Terror extra power. Oh, yes. It is going to be lively in there indeed. Oh, oh, you're quite the brave one, aren't you? Memanglah, gua yang berani. It's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by such an atrocity. Let's head in. No one makes offerings to the Four Winds anymore. Yet the old winds never vanish. We need to clear out the temples. For the Four Winds. For the Four Winds, eh?